tumpuan berita tengah hari ini. Sarawak arahkan kongsi Petronas dalam industri minyak dan gas. Sarawak tidak langgar semangat kerjasama dengan Petronas. Kerjasama Kerajaan Persekutuan dan Sarawak perlu dipertahankan. Penduduk Punan Ba berlaga ukir senyuman Kerajaan Pusat umum dua projek. JAKIM bekerjasama dengan institusi lain bantu kukuhkan jati diri insan. Bulan Kebersihan MPP jadikan Kuching bandar hijau. Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama dengan saya, Mara Suji. Kedudukan Sarawak melalui Petroleum Sarawak Berhad Petros adalah jelas sebagai rakan kongsi kepada syarikat minyak dan gas multinasional Malaysia, Petroleum Nasional Berhad Petronas dalam industri minyak dan gas. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg berkata, Sarawak bukan sekadar pemerhati tetapi terlibat secara aktif dalam industri tersebut walaupun hanya sebagai syarikat minyak negeri. Tegas beliau, tidak timbul isu Sarawak cuba memonopoli industri minyak dan gas menerusi Petros dengan mengambil hak Petronas dan tiada istilah abang atau adik antara Petros dan Petronas memandangkan Sarawak telah lama menjadi pemain dalam industri ini sejak 1910. Of course, Petronas was the player since 1974. That was the beginning of PDE 1974. But Sarawak has been a player long before that. It was in 1910. You know, 1974 and 1910, a long period. That's why Sarawakians are very familiar with oil and gas industry. So much so, we got Sarawakian working with Petronas. Same time, Sarawakian companies also helping Petronas through their PSC partners. And therefore, with that background and experience, we are setting up our own Petros in order to be a partner to Petros, to Petronas. Meaning Petros, Petronas partner. There's no big brother or small brother. Beliau berkata demikian ketika berucap di Majlis Penghargaan Kerjasama Vendor Sarawak dalam Industri Minyak dan Gas 2024 di Kuching pada Isnin. Seramai 47 vendor Petronas di Sarawak telah menerima penghargaan pada majlis itu. Sementara itu, Dato' Patinggi Abang Zuhari menegaskan bahawa Sarawak tidak melanggar semangat kerjasama dengan Petronas seperti beberapa dakwaan yang tidak betul di media sosial berhubung pembabitan Sarawak dalam industri minyak dan gas menerusi Petros. Menurutnya, kolaborasi antara Petros dan Petronas adalah secara harmoni di bawah 5 undang-undang berdasarkan hak Sarawak. Satunya, Kanun Tanah Sarawak Land Code. Kerana di offshore continental shelf adalah tempat untuk menyimpan karbon. Ini adalah di bawah Sarawak. Nombor duanya, Oil Mining Ordinance 1958, di mana kita ada undang-undang yang menguruskan hasil minyak dan gas mengikut undang-undang tersebut. Nombor tiganya, Gas Distribution Ordinance. Undang-undang untuk saluran gas lah. Ya. Keempatnya, Malaysian Constitution, Perlembagaan Malaysia, di mana kita ada beberapa peruntukan, umpamanya sales tax. Ya. Dan kelimanya, Malaysian Agreement. Jadi kita bekerjasama dalam lekongan undang-undang di mana kita mempunyai beberapa hak dalam undang-undang tersebut. Okey. Kerjasama baik di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak perlu terus diperkukuh dan dipertahankan demi kelangsungan pembangunan untuk rakyat.
Timbalan Perdana Menteri Dato' Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, jalinan kerjasama yang baik di antara dua kerajaan pusat dan kerajaan negeri merupakan salah satu kelebihan di bawah pucuk pimpinan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dalam menerajui kerajaan perpaduan. Jalinan kerjasama yang baik antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan dan keserasian di antara kepimpinan negeri dan kepimpinan Yang Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri harus diperkukuhkan dan harus terus dipertahankan agar banyak lagi permintaan-permintaan yang munasabah yang bukan hanya terikat kepada perkara-perkara dan butiran dalam MA63 tetapi menjadi tanggungjawab antara kerajaan ketua dan kerajaan negeri untuk melaksanakan permintaan rakyat ini secara bersama dan insyaAllah. Untuk kawasan desa, kawasan luar bandar, saya sendiri akan memantau bersama-sama dengan pimpinan di takbiran KKDW. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan projek bekalan solar hybrid dan Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Rumah Brain Merin di Punan Ba berlaga pada Isnin. Hadir sama Timbalan Menteri Digital Dato' Wilson Ugak Kumbong, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Dato' Lee Wen Lagang, Ahli Dewan Negara Michael Mujah Lihan, Presiden Bahagian Kapit Galong Luang serta tetamu jemputan yang lain. Dalam pada itu, penduduk di kawasan Punan Ba berlaga kini boleh mengukir senyuman apabila Kerajaan Persekutuan meluluskan peruntukan bagi penggantian bateri solar hybrid dan penyambungan grid bekalan elektrik di luar bandar ke kawasan Punan Ba berlaga. Menurut Dato' Patinggi Dr. Ahmad Zahid, peruntukan tersebut merangkumi dana RM4.2 juta ringgit bagi penggantian bateri solar hybrid dan RM62 juta ringgit untuk projek penyambungan bekalan elektrik luar bandar ke kawasan Punan Ba. Apa yang penting di sini ialah bukan soal pengumuman, bukan soal permintaan, tetapi soal komitmen Kerajaan Persekutuan untuk membantu masyarakat dan penduduk di desa di kawasan luar bandar, khususnya di Sarawak ini. Dalam perkembangan lain, Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah itu berkata, beliau akan meneliti pelaksanaan bagi pembinaan jalan dari Punan Ba ke Simpang Samling sejauh 20 km. Jelas beliau, beberapa projek pembangunan yang lain seperti loji rawatan air bersih bagi kawasan Punan Ba akan dimasukkan dalam Belanjawan Negara 2025. Jabatan Kebajikan Islam Malaysia JAKIM akan bekerjasama dengan institusi-institusi pendidikan lain dalam membentuk jati diri insan dengan akhlak terpuji. Ketua Pengarah JAKIM, Datin Paduka Hakimah Muhammad Yusuf berkata, pihaknya dan Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS akan menyahut amanah yang disarankan oleh Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Perin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Tun tadi banyak bercerita mengenai pengalaman beliau dan hasrat bagaimana IKMAS dan juga institusi pendidikan yang lain boleh memberi penekanan kepada aspek pendidikan nilai kepada dan juga dalam modal insan, kerana kebanyakan institusi-institusi pengajian hari ini memberi pendidikan dengan memantapkan ilmu dan sebagainya, tetapi untuk membentuk nilai dan jati diri seorang sebagai seorang Islam, sebagai seorang insan, itu sebenarnya adalah suatu yang penting juga diberi perhatian. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas selesai kunjungan hormat JAKIM dan IKMAS terhadap Tun Pin Sri Dr. Wan Junaidi serta isteri Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi di Astana Negeri Sarawak pada Isnin. Kunjungan hormat tersebut antara lain untuk menjemput Tun Pin Sri Dr. Wan Junaidi serta Toh Puan Fauziah sebagai tetamu kehormat Convocation Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak ke-20 yang berlangsung pada 12 Ogos kelak. Bulan Kebersihan Majlis Perbandaran Padawan MPP adalah satu langkah penting ke arah menjadikan Kuching sebagai bandar yang lebih hijau. Pengerusinya Kaunselor Tan Kai berkata, program itu memberi petunjuk kepada rakyat untuk lebih prihatin terhadap kesihatan dan kebersihan.
the Padang Municipal Council align this effort with the United Nations Sustainable Development Goal, SDG, focusing on 5 goals. Goal number 3, good health and well-being. Goal number 12, responsible consumption and production. Goal number 14, life below water. Goal number 15, life on land. And goal number 17, partnership for the goal. Beliau berucap demikian semasa mewakili Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kuhian merasmikan pelancaran Bulan Kebersihan Bandaraya Kuching peringkat MPP di Taman Tebing Sungai Batu Kawah pada Isnin. Katanya antara aktiviti-aktiviti telah dirancang MPP adalah seperti tertera. Sekian edisi tengah hari bersama dengan saya, Mara Suji. Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri buletin UKAS dengan Majlis Penghargaan Kerjasama Vendor Sarawak dalam Industri Minyak dan Gas 2024 di Kuching pada Isnin. #saluraninformasirakyat. Salam UKAS.